Hello guys, welcome back to So Easy Edutainment YouTube channel. Today, yes, we'll be doing lesson 82 and 83 together. So our focus skill is reading and our topic is high tech world. So, are you guys ready? Let's go. So, for our content standard, the main skill is reading 3.1. Understand a variety of texts by using a range of appropriate reading strategies to construct meaning. The complementary skills, speaking 2.1, communicate information, ideas, opinions, and feelings intelligibly on familiar topics. The learning standard, main skill, reading 3.1.5, recognize with support the attitude or opinion of the writer in simple, longer text on an increased range of familiar topics. The complementary skill, speaking 2.1.4, explain own point of view. So remember, our main focus is reading, membaca, okay? Okay, jom kita tengok. But before we start, yes, these devices, okay, just have a look, okay? These devices can be used to spy on people. Semua alat-alat ni boleh gunakan untuk mengintip orang. So, what kind of information do you think people doing surveillance could get from these devices? So, apakah jenis maklumat yang orang yang melakukan orang kata apa pemerhatian, makan semua ni dia memerhati menggunakan alat-alat ni boleh dapat jenis maklumat yang macam mana? Okay, kita ada kat sini surveillance camera ataupun CCTV kamu semua selalu sebut. Video camera semua orang tahu. Komputer, mobile phone dan sat-nav. Sat-nav ni is satellite navigation ataupun GPS. Jadi, daripada benda ni, apakah maklumat yang boleh orang dapat? Contoh dia kalau orang tu dia control CCTV. Apakah jenis maklumat yang dia akan dapat? Okay, just think for a while, maybe like 5 to 10 seconds. Lepas tu, kamu boleh bagi tahu kawan kamu ataupun boleh bagi tahu cikgu kamu. Okay, so jom kita tengok. Okay, for surveillance camera, macam gambar tepi ni, CCTV. Tu jenis maklumat apa yang dia boleh dapat? Yes, dia boleh dapat pergerakan kamu pada masa-masa yang tertentu. Sebab CCTV ni direkod. Dia nampak muka kamu, dia ada video apa semua lengkap. Dia tahu kamu bergerak ke mana. Dia lalu kawasan sini ke, lalu kawasan sini ke. Itu jenis maklumat yang ada. So, they get videos and time. And then video camera. Kalau video camera pula, contoh dia kamu bawa phone dan kamu rakam ke apa semua. So, dia akan dapat maklumat dalam berbentuk video. Komputer pula, what kind of information? Komputer ni boleh dapat macam-macam. Apa yang kamu search dekat Google, mereka boleh tahu. Apa yang kamu buka, laman web apa pun, mereka boleh tahu. Biarpun kamu clear history, people who are doing surveillance will know. Okay? Dan juga kalau ada kamera, sometimes even hacker could get into your computer dan tengok melalui kamera. Dan komputer dan mobile phone ni sama ya. Semua perbualan dalam komputer, perbualan dalam mobile phone semua boleh dilihat oleh people doing the surveillance. Kalau mereka spy lah kat kamu. Dan sat-nav ni maksud dia satellite navigation, GPS maksud dia kamu pergilah kat mana-mana satu dunia ni, mereka boleh kesan kamu berada di mana menggunakan GPS. Okay? So basically benda yang kamu, kalau pendek kata, kalau kamu guna alat teknologi je, orang boleh kesan kamu. Tapi it's a good thing and also a bad thing. So it depends on how you use it.
Macam mana kamu guna? Okay, so itu je introduction kita hari ni. So, kita nak terus fokus kepada membaca. I'm very sorry sebab cut out yang se-easy dapat ni, dia tak berapa nak menarik sangat. Sebab dia kali hitam putih. So, just tahan je lah. Please bear with me, okay? Alright, so if you can see in this picture, it's a police check cars using cameras and optical license tag recognition in London. Jadi dia boleh semak kereta tu. Contoh dia kamera ada satu London. Satu town bandar London tu ada kamera. So kamera ni kalau kereta kamu nombor plate, dia nampak je nombor plate. Biarpun sekecil-kecil nombor plate tu dia boleh tahu dah. Okay, kereta ni lalu kawasan ni. Jadi kalau dia nak kesan penjenayah yang sedang lari, sangat senang. Okay, in the novel 1984, which was published in 1949, British author George Orwell wrote about a time in the future when it is impossible to hide from surveillance by the government. In the novel, people are always reminded that the government can see them by the phrase "Big Brother is watching you." So, pada tahun 1984 lagi, novel yang ditulis oleh George Orwell mengatakan bahawa pada satu masa, di masa hadapan, kita tak boleh elak dah. Kita tak boleh elak untuk ataupun sembunyi daripada pemerhatian oleh kerajaan. Mana-mana kerajaan. Okay. Dalam novel, people are watching, dalam novel tu, orang ramai biasa diingatkan bahawa kerajaan akan boleh tengok mereka dengan perkataan Big Brother is watching you. Macam ada abang besar lah tengah menonton kamu. Tengah memerhati kamu. Okay, so now, jom kita tengok kat sini. The world that Orwell predicted is already here. Video systems that watch people are now used in many cities around the world. In Paris, France, for example, there are road cameras nearly everywhere to help control traffic and approximately 2,000 cameras on city buses to prevent crime. In Britain, there are cameras that watch street and parks, public transport, stadiums, shopping areas, with nearly 5 million cameras, one camera for every 14 people. Britain has more surveillance cameras than anywhere else in the world. In Europe, sorry. Okay, jadi dekat perenggan pertama saja dia kata George Orwell ni dah menjangkakan, dah meramalkan yang memang sistem video akan digunakan untuk memerhatikan semua orang dan digunakan di setiap bandar di seluruh dunia. Dan memang betul. Kebanyakan bandar-bandar besar di seluruh dunia mempunyai sistem CCTV yang lengkap. Contoh dia di Paris. Okay. Paris, France. Perancis. Ada kamera-kamera di jalan, jalan raya untuk membantu mengawal trafik. Okey, ada lebih kurang 2,000 kamera juga dekat bas. Bas yang berlega-lega di dalam bandar tu. Jadi untuk mengelakkan jenayah. Okay, so easy takkan cuba translate banyak-banyak sangat ni because easy nak. Because our focus is reading. I want you to try to read and try to understand. Kamu ada peluang kat rumah, kamu boleh pause video ni. Kamu boleh rujuk buku surat, buku teks kamu. You can also have a look in your dictionary or you can also use a Google Translate. So try to use your creativity untuk mudahkan kerja kamu. Remember, the limit is your own creativity. Okay. So tak ada limit sebenarnya. Kamu kreatif. Banyak cara untuk kamu cuba faham ni. It's either kamu nak ataupun kamu tak nak. Okay, so let's continue. So I'm just gonna read this. Okay. So, who is watching? The police? Certainly. There is nothing a criminal can say when the crime he has committed has been caught on video. For example, in 2009, 95% of Scotland Yard murder cases use video surveillance as evidence. But even when criminals are not actually caught on video,
Just seeing a video camera can make an area safer. For this reason, some people put up signs that say video surveillance is in operation, even where there are no video cameras. So dia kata kat sini, saya ambil sikit terus ya. Ada video kawasan yang ada video kamera je, orang akan rasa lebih selamat sebab dia macam kebanyakan penjenayah takut. Okay, sebab tu kalau kamu tengok kat rumah-rumah jiran kamu, mungkin kebanyakan mereka menggunakan CCTV. Next, video surveillance has also been used to save lives. One day in France, 18-year-old John Francois Leroy, macam mana nak sebut ni kan, was swimming in a public swimming pool. While he was underwater, he lost consciousness. The lifeguards who were watching the pool didn't realize what was happening. Leroy sank slowly and quietly to the bottom of the pool. Without help, he would have died in 4 minutes. Although no lifeguard saw Leroy drowning, 12 large machine eyes under the water noticed it. 9 months earlier, a surveillance system called Poseidon had been put in the pool. Poseidon can understand when swimmers are not moving normally, and it sets off an alarm for the lifeguards. Just 16 seconds after Poseidon noticed that Leroy was sinking, the lifeguards pulled him from the pool. Poseidon had saved his life. So, punya canggih tak canggih, ada sistem. Sistem macam CCTV dan juga surveillance di dalam swimming pool. Di dalam swimming pool, nama dia Poseidon. Ada 12 kamera kat dalam tu yang akan detect orang tu macam dia tak bergerak, macam dia tak berenang ke apa ke, macam tenggelam ke apa, dia akan terus bagi tahu dekat lifeguard. Okay. Siapa itu lifeguard? Lifeguard ni adalah orang yang akan membantu menolong kamu. Dia akan sentiasa berada di tepi swimming pool ataupun di tepi-tepi pantai. Okay. Next. Although it is useful for fighting crime, many people are still concerned about public surveillance. Norman Siegel, an American lawyer, says that there has been a huge increase in video cameras in public places, but there hasn't been a lot of discussion about the advantages and disadvantages. He believes that people should vote to show if they agree or disagree with public surveillance. Whether you agree with it or not, the fact is that we live in a world where we are surrounded by surveillance. So, biarpun ada kebaikan di semua ni, masih ada keburukan juga dia kata. Sebab Norman Siegel ni kata dia seorang peguam, ada patut kita bincangkan kebaikan dan juga keburukan dan sepatutnya orang boleh memilih untuk bersetuju ataupun tidak bersetuju tentang public surveillance. Maksud dia kamera yang sentiasa menonton kita. Okay? Ada setengah orang kita tak suka. Orang kita buat apa pun orang nampak. Tapi ada kebaikan dia juga. Okay? So that is all depend on the situation and how do people use it. Okay, so kejap. Okay, so itulah dia. Dah habis membaca. Jom kita ke sebelah. Now, before we move on, kita cuba tengok dulu exam close up. So, bila ada membaca, obviously there will be a reading comprehension question. Ada comprehension question, soalan pemahaman. Kita nak faham apa yang kita baca. Kita nak uji, kita faham tak apa kita baca. So, sebelum kita nak mencari jawapan, ini adalah teknik yang dalam buku teks tu ada tulis. Before we read the text, make sure you underline the keywords in the question. Okay. Sebelum membaca tadi tu, patutnya kita tengok dulu soalan dan underline keywords. Contoh dia ada perkataan-perkataan penting dalam soalan tu yang perlu kita highlight. Kita tanda dulu. Even though kita tak faham soalan tu secara keseluruhan, tapi tetap akan ada beberapa perkataan
yang mungkin kita boleh faham. Contoh yang paling mudah mungkin why, who. Kalau kita tahu who, kita underline who. So maksud dia kita nak cari orang. Okay? And then, as you read the text, write short notes about the content or topic of each paragraph. Ini macam teknik yang lambat sikit tapi boleh buat. Okay? Sambil kamu baca, okay, contoh dia, sambil kamu baca dekat muka surat sini. Okay, contoh, dekat perenggan ni kamu note sikit, buat nota sikit. Okay, ni pasal apa? Baca ni pula, okay, ni pasal CCTV. Okay, ni pasal kebaikan. Contoh. Okay. Next. Go back to the questions and work out which paragraph the information is in. Lepas tu kamu tengok balik soalan. Kemudian kamu boleh tahu paragraph manakah soalan tu. Okay. Kemudian, the content of the questions is in the same order as the information in the text. Jadi dia kata kat sini, jawapan akan berada ikut susunan perenggan tu. Nombor 1 mungkin dekat perenggan atas. Nombor 2 perenggan yang seterusnya. Dia takkan tukar-tukar. Takkan ada soalan nombor 2 tiba-tiba dekat atas. Soalan nombor 3 tiba-tiba kat bawah sekali. No. It's not like that. Okay. And then last sekali, as you read through the paragraph, look for words or expressions that are similar to the keywords you underline. Sambil kamu baca sepanjang paragraf tu, cari perkataan ataupun ayat-ayat yang lebih kurang sama dengan keyword yang kamu dah highlight tadi dalam soalan tu. So, mungkin itu adalah jawapan dia. So, jom kita tengok soalan dia. Remember to underline key ideas in the question. So, kamu akan baca soalan, kemudian kamu akan batah balik untuk tengok daripada artikel tadi. Okay, so, look at the sentences below about surveillance. Read the text to decide if each sentence is correct or incorrect. Kamu cuma cari true or false. Itu saja. So, Izzy akan cuba translate untuk kamu semua. Okay, number 1. The author refers to the book 1984 to recommend we read it. Jadi penulis itu merujuk kepada buku tahun 1984 dan mencadangkan kita untuk baca. Betul atau salah? In 1984, the government knows everything that everyone does. Pada tahun 1984, kerajaan tahu semua yang orang buat. Number 3. Each surveillance camera in Britain can watch 14 people. Setiap satu CCTV di Britain, setiap satu CCTV in Britain boleh tonton 14 orang, boleh ikut, boleh awasi 14 orang. 4. Britain has fewer surveillance cameras than France. Britain ada CCTV yang kurang daripada France. Number 5. There are surveillance cameras at sports event in Britain. Ada CCTV di semua tempat-tempat sukan di Britain. 6. Criminals say nothing when they are caught by the police. Penjenayah tak cakap apa-apa pun bila diorang ditangkap oleh polis. 7. British police have used surveillance cameras to find killers. Polis British dah menggunakan CCTV untuk mencari pembunuh. Pembunuh-pembunuh lah. Okay. 8. A sign on a house about video cameras might not be true. Satu signboard yang kata ada CCTV di rumah mana-mana mungkin tak betul. Tak mungkin dia tipu saja kata CCTV. Okay. Number 9. The Poseidon system had been working in the pool for less than a year. Sistem Poseidon yang digunakan di dalam swimming pool tu dah ada kat situ kurang daripada 1 tahun. Okay, daripada kejadian lemas tu lah. Number 10. Norman Siegel is concerned because nobody wants to vote. Dia kata Norman Siegel ni tengah risau sebab tak ada siapa-siapa nak undi. So, true or false? Ingat underline perkataan yang penting kemudian rujuk balik kepada artikel tu. So, tak susah je. Cuma it might take some time for you to read and then to look for the answers. And you can hand in your answers to your teacher. Next, kita sambung lagi. Tak habis lagi. Then, circle the correct words in the sentence. Nak circle the correct words in the sentence. Macam mana ni?
Okay. When there are many police officers on the street, it can prevent ataupun commit crime. Ini senang saja. Kamu bulatkan jawapan saja. So, yang ni kita tak perlu nak translate sangat because it's very simple. Ni se-easy nak ajar satu teknik, okay? Kalau katalah, let's say, kamu tak faham keseluruhan ayat ni. Okay? Untuk situasi yang macam ni. Kalau kamu tak faham keseluruhan ayat ni, kamu baca sikit, kamu mungkin faham police officer. Okay, cukup. Kemudian, kamu tengok sini. Kalau ada police officer, commit ke prevent? Okay, kamu tak faham prevent tu apa? Kamu tak faham commit tu apa? Cuba kita buat teka ataupun tapi sebab kamu kat rumah tak ada masalah. You can use your dictionary. Kamu cari prevent tu apa? Kamu cari commit tu apa? Mungkin kamu tahu prevent. Prevent tu mengelak. Okay, commit tu buat. Jadi mesti kataan berlawanan. So, kamu cari jawapan dia. So, 1 sampai 6. Itu sahaja. Senang je. Kamu cuma perlu buat kata apa aktiviti ni tadi. True or false. And then, circle the correct answer. So, tapi bukan yang tu saja. Dah selesai yang bab tu. Se-easy nak tambah sikit. Okay, sebab kamu berada di rumah. Ini adalah PDPR. So, you have ample time. Banyak sangat masa. So, kalau kata let's say, cikgu untuk 4 teachers, okay, you can divide this work, this video into 2 lessons. Okay, kamu, cikgu-cikgu boleh agihkan video ni kepada 2 bahagian. The first one is reading and the second one is just the vocabulary. Mungkin ataupun kamu boleh buat dalam masa 1 minggu. Ikut jadual sekolah tu lah. So, for this, kita tengok kat sini. Okay, so now, let's continue. So, kita nak label picture ni dengan perkataan ni. Mudah sahaja. For the first vocabulary activities, you can look at the picture. Kemudian kamu hanya labelkan sahaja. The first one is apa? Battery. Laptop. Kamu tahu. Tablet. Kamu pun tahu. Camera. Sat-nav. GPS macam yang se-easy cakap tadi. Microchip. Remote control. Dan juga USB stick. Okay, USB stick ni adalah USB pen drive. Mungkin kamu sebut pen drive, mungkin kamu sebut USB stick. It depends on you. So, mana satukah dia? So, take your time. Kemudian, isikan tempat kosong tu dengan jawapan dia. Okay, hope you are done. Jom kita tengok jawapan dia. Okay, so the first one is the camera. Tengok, nak senang saja nampak. DSLR camera. Remote control, mungkin kamu tahu. Sat-nav, GPS. Okay, sekarang ni mungkin kamu guna GPS di dalam handphone sahaja. Tapi dulu kita ada satu benda yang asing. Yang hanya GPS, dia tak ada dalam phone. Tablet, semua orang tahu. USB pen drive, laptop, microchip. Microchip ni adalah chip lah. Dia ada dalam komputer, dalam kamera, dalam benda-benda elektronik. Dan last kali, battery. Okay, next activity. Choose 2. Complete the sentences using 2 of the words in each group. Yang ni dia bagi, ni adalah satu contoh soalan yang nak bagi kamu berfikir. Sebab apa dia bagi kamu berfikir? Selalunya dia akan bagi 2 jawapan sebab ada 2 tempat kosong. Tapi dia bagi 3. Sebab apa dia bagi 3? Dia nak bagi kamu confused. Dan sebab apa dia nak bagi kamu confused? Sebab dia nak pastikan kamu betul-betul buat dan tak hanya teka jawapan. Okay, so jawapan dia akan lebih kurang sahaja untuk kamu letak kat sini. So we have 1, 2 until 5. You are going to do this. Okay? And the last one is choose 1. Tadi kita choose 2 answer. Yang ni choose 1 saja. A, B, C. Senang saja 1 sampai 8. Okay? Hope you guys can do this. Sebab ni vocabulary activity. Dia lebih kepada pengukuhan kita untuk improve our vocabulary. Untuk meningkatkan lagi pemahaman kita dengan perkataan-perkataan dalam bahasa Inggeris ni. Okay? So basically that's it for this week. Thank you very much for watching. Ingat, for teachers, you can divide this lesson into 2 or you can also combine these 2 activities together. Reading dan juga vocabulary. Okay, thank you guys for watching. Goodbye.